The KPM. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya selaku hos anda pada hari ini Wani Carey. Apa khabar anda semua? Wani doakan agar anda semua sihat-sihat belaka dan sentiasa dihindari daripada penyakit COVID-19 yang sedang melanda negara kita ini. Dan sekali lagi Wani in pesan berulang kali untuk sentiasalah patuh dengan SOP yang telah ditetapkan. Bagaimana caranya sentiasalah pakai sanitasi tangan, pakai pelitup muka dan paling penting jaga penjarakan sosial apabila anda berada di tempat tempat yang sesak. Baik, sekarang ini Wani nak beritahu mata pelajaran yang akan kita sama-sama belajar hari ini. Satu mata pelajaran yang amat menarik iaitu sains tambahan. Tapi kalau nak tahu siapa guru kita, mari kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. telah berpengalaman selama 18 tahun dalam mengajar mata pelajaran ini. Mari kita bawakan bersama dengan kita Cikgu Rosnizan bin Muhammad. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumussalam. Alhamdulillah baik. Cikgu sihat ya alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, Cikgu Rosnizan guru cemerlang ya. sains tambahan bersama dengan kita hari ini. Jadi kita nak terus tanya Cikgu lah. Apa agaknya topik yang telah Cikgu pilih dan saya ada satu soalan yang ingin saya ajukan kepada Cikgu. Mengapa kalau kita tersentuh hmm. sesuatu benda yang nas ataupun tajamkan cikgu. Automatik tangan kita akan terus uh, bertindak masa kita tarik tangan kita. Mengapa tu cikgu? Uh, yang tu dikenali sebagai tindakan refleks. Tindakan Sebabnya refleks kita punya saraf dalam badan kita mm -mm. Uh, dia mengesan benda panas dan automatik dia hantar ke otak dan kita akan menarik secara serta-merta. Uh -huh. Sekiranya saraf kita ada problem, maka tangan kita stay jelah kat situ. Mm -mm. Sampailah dia akan menyebabkan uh, melecur dan sebagainya yang itu adalah untuk mengelakkan kecederaan serius. Jadi itulah dia topik yang telah dipilih hari ini anatomi dan fisiologi siri 1 dan sekarang ini kita nak berkenalan dengan enam murid yang kita bawakan bersama dari dua sekolah yang berbeza untuk sekolah pilihan hari ini. Jadi jom kita berkenalan dengan mereka semua. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid semua. Apa khabar? Sihat tak tu? Sehat? Okey, Alhamdulillah. Bagus semua. Dan boleh tak anda perkenalkan nama, sekolah dan juga cerita-cerita anda? Kita ada murid dari SMK Tengku Bariah Jalan Pasir Panjang Kuala Terengganu dan SMK Balai Ringin Serian Sarawak. Kita boleh mulakan dengan Amira dahulu. Silakan. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Amira Benti Perazuli dari sekolah SMK Tengku Bariah. Cerita-cerita saya menjadi seorang guru. Wow, menjadi seorang guru. Baik, seterusnya kita nak tanya Farah. Hai, nama saya Nofar Ashara binti Zulkifli daripada SMK Tengku Baria. Cita-cita saya menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru juga. Terima kasih Farah. Seterusnya kita nak tanya Ain. Hai, salam sejahtera. Nama saya Nur Ain Syastin binti Muhammad Faizah. Saya dari SMK Tengku Baria. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Mm -hmm. Tiga sudah guru di sini. Seterusnya kita nak dengarkan dari Alexan. Hai, nama saya Alexa Nata. Uh, saya dari sekolah SMK Balai Ringin Serian Sarawak. Cita-cita saya ingin menjadi engineer. Mm -hmm. Okey, ni lain sikit Alexen. Baik, serius kita nak tanya Joanna. Hai, nama saya Joanna Ong Liza dari SMK Balai Ringin. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Menjadi seorang jururawat dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Felicia. Salam sejahtera. Nama saya Felicia Rosmabi. Saya dari sekolah SMK Balaringin. Cita-cita saya ingin menjadi seorang jururawat. Baik, sama cerita-cerita dengan Joena. Terima kasih semua murid memperkenalkan diri anda dan kita dah berkenalan dengan guru kita. Sudah berkenalan dengan para murid sekalian dan sekarang ini cikgu, ha, okay. seperti biasalah kita akan menjemput guru kita untuk sama-sama membuat sanitasi tangan di sebelah sini okay, sebagai langkah ya, pencegahan awal. Jadi cikgu boleh pakai dulu sanitasi tangan. Okay, thank you. Wani. Kemudian Wani pula pakai. Jarak sentiasa jaga. Pelitup muka sentiasa dipakai. Dan sekarang ini, Cikgu, kita nak berehat seketika. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan khususnya topik Anatomi dan Fisiologi Siri 1 bersama dengan Guru Cemelang Sains Tambahan Cikgu Rosizan bin Muhammad dari SMK Tengku Bariah Jalan Pasir Panjang Kuala Terengganu dan enam murid yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini Baik, sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita kalau boleh Kak Wani nak dengarkan ni pandangan dari tiga murid yang Kak Wani nak pilih mengenai mata pelajaran ini jadi boleh tak Kak Warin nak dengarkan pandangan pertama dari Ain Syazlin. Silakan. Okey, apa yang saya dapat selepas mempelajari tajuk anatomi dan fisiologi ini, ia telah memberi gambaran yang lebih jelas kepada saya bagaimana nak bezakan antara ketiga-tiga neuron yang terdapat dalam badan kita. Mm -hmm. Selain itu, saya juga dapat memahami secara jelas jenis, struktur dan fungsi neuron tersebut. Baik, terima kasih Ain. Oh itu dia, tiga jenis neuron yang berbeza, cikgu dan fungsinya. Yeah. Selepas yang kita nak dengarkan dari Alexson. Silakan Alexson. Okey. <coughs> Bagi saya, setelah saya mempelajari tajuk ini, ia telah menguatkan pemahaman saya tentang kesan terhadap sistem saraf sekiranya kita menggunakan racun perosak atau pestisid tanpa kawalan yang betul. kesan terhadap sistem saraf itu kata Alexen dan akhir sekali kita nak dengarkan dari Joanna. Okay, selepas mempelajari tajuk sistem muskuloskeletal, saya dapat membezakan antara rangka paksi dan rangka appendage pada sistem rangka manusia. Dan dahulu saya hanya tahu tentang tulang sahaja tetapi sekarang setiap tulang yang ada dalam badan kita namanya dan fungsinya telah saya pelajari dengan lebih jelas Baik, terima kasih Joanna. Joanna mengatakan uh, tulang ni sebenarnya bukan setakat tulang je kita tahu tulang ni fungsinya ada banyak sebenarnya dalam badan kita. Dan kalau nak tahu lebih lanjut mengenai fungsi-fungsi tersebut, mari kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita untuk topik anatomi dan fisiologi bersama dengan Cikgu Rosnizan. Dipersilakan Cikgu. Okey, terima kasih Wani. Uh, seperti mana yang Wani bagi tahulah, hari ini kita pergi kepada tajuk yang pertama untuk anatomi dan juga fisio. Logik iaitu siri yang pertama iaitu saya ambil dua bahagian je lah. Bahagian yang pertama kita tengok bahagian bahagian perhantaran impas dalam sistem saraf dan juga yang kedua pergerakan otot rangka dalam sistem muskuloskeletal. Okay, yang ini susah sikit nak sebut ni. Kadang-kadang hmm. pelajar dia kata kalau tersilap ejaannya macam mana? Kadang-kadang oh. kita tengok dari segi perkataan tu bila kita baca je tertinggal sedikit pun. Uh, kira halal lah orang kata mm -hmm. <laughs> Kita terima je lah mm -hmm. Tapi jangan bila kita tersebut tu Dia akan memberi maksud yang lain okay, oh, okay. Yang ni dia agak sukar sikit lah bagi pelajar okay, Tapi mm -hmm. uh, nanti kita tengok secara ringkasnya Kesukarannya ada kat mana Kat mana kita boleh highlightkan yang penting je lah okay, ni? Uh, right. Saya teruskan pergi yang pertama lah Iaitu perhantaran impas dan sistem saraf Di mana tadi yang first tadi Mula-mula tadi Wan kata kalau kita tersentuh benda panas mm -hmm. Kenapa kita perlu tarik tangan Ataupun automatik tangan kita Uh, tarik secara kita tidak perasan lah. Okey, di mana uh, semasa pergerakan uh, impas saraf iaitu, iaitu dia ada reseptor dan juga efektor. Okey, reseptor itu hmm. dalam badan kita tu dia mengesan rangsangan tadi, yang mana kita tersentuh benda panas ataupun benda tajam. Dan efektor organ yang bergerak dalam tindak balas terhadap rangsangan. So dua hmm. jenis efektor iaitu otot dan juga kelenjar. kelenjar. So semua ni disambungkan kepada sistem saraf oleh neuron. Di mana yang studi pertama tadi, Ain Shazlim beritahu dia belajar tiga neuron. Tiga. Okey, mm -hmm. iaitu satunya dinamakan neuron afferent, yang kedua interneuron dan yang ketiga neuron afferent. Kenapa saya merahkan perkataan A dan juga E, e. huruf A dan juga huruf E. Ha, dia ada beza dia dua ni. Bezanya dari segi kita tengok gambar dia tu di mana terminal axon dia, dia ada badan sel dan juga dia ada dendrit. Okey, ketiga-tiga ni semuanya ada nucleus. Dia di tengah-tengah lah. Okey, yang kedua ni interneuron ni dimaksudnya perantaraan. Okey, di tengah-tengahlah di antara dua neuron sama ada neuron afferent ataupun neuron efferent maka dia ada interneuron satu di tengah. Ada mm -hmm. yang jenis tindakan satunya ada interneuron dan satu lagi tidak ada. Tak semestinya semua rangsangan tu dia ada. Okey, so apa kata kita tengok dia punya uh, struktur neuron dia. Okey, di mana ni dia punya ni yang ini bila orang kata kena hafal. Kalau hmm. hafal ni kadang-kadang kita tersilap. Tapi kita pastikan kita tahu yang pertama yang jenis halus itu dinamakan dendrit. Okey, yang kedua badan sel, nukleus, dendron dan setiap satu struktur ni dia ada fungsi dia ni. Okay. Setiap satu tu cikgu. Ah, dia ada fungsi dia. Apa fungsi dendri, apa fungsi badan sel nanti kita tengok secara detail lah sedikit berkait dengan fungsi berkenaan. Dan dia ada nodus raviel, salut milen, axon, terminal axon dan juga bonggol eh uh, sinax ataupun sinax kadang-kadang orang sebut sinax okay uh -huh. sinax semua boleh tak ada masalah okey so kita tengok boleh tengok ni pada fungsi dia yeah. okey so struktur neuron dan fungsinya di sini kita bagi tiga dulu okey boleh minta bantuan student kan boleh bagi fungsi okey okay, okay. boleh siapa yang nak bagi uh, fungsi bagi tiga ni badan sel dendron dan juga axon okey siapa ingin uh, hmm. cuba memberikan jawapan anda boleh angkat tangan siapa ingin cuba Ah uh, Alexson, silakan. Okey, silakan Alexson. <clears throat> Okey, jadi ah uh, so, nama badan sel. Mm -hmm. So badan sel ni fungsi dia mengintegrasikan isyarat okay. dan mengkoordinasi uh, aktiviti metabolisme. Mm -hmm. okay. Yang kedua pula dendron. Dendron ni dia membawa impuls ke dalam badan sel. Okey. Baik. So, aksen pula yang sebaliknya yang terjadi iaitu dia membawa info saraf keluar badan sel. Dari badan sel. Wah, wow, okay. sangat jelas jawapannya dari Alexen cikgu. Betul ha. tak jawapan Alexen? Okey, kita tengok dia punya jawapan dia ni. Okey, yang pertama dia kata mengintegrasi isyarat dan mengkoordinasi aktiviti metabolisme. Metabolisme, metabolisme, dendron dan axon yang diberitahu tadi perbezaannya satu iaitu dendron Uh, membawa impas uh, saraf ke dalam badan sel hmm. dan eksen membawa impas saraf keluar dari badan sel. So lah. Sebab yeah. yang ini dia, uh, fungsi dia ni memang dah fix dah dalam uh, buku teks. Uh, kita lari, hmm. Cuma kadang-kadang boleh tak kita nak ubah suai bahasa kita sendiri, kita tengok nanti takut dia punya maksudnya itu lari lah. Maksud yeah. dia berbeza. So kita fokus kepada buku teks lah. Okay, so kita pergi tiga lagi yang kedua iaitu dendrit salut Milin dan juga Nodus Ramvia. Okey, ada pelajar nak bantu? Okey, kali ni ini siapa pula ingin uh -huh. cuba? Sila angkat tangan. Okey, kalau tiada Kak Wani nak lah pilih. Ah, oh, silakan Joanna. Uh, fungsi bagi dendrit ialah menerima impuls saraf. Mhm. Uh -huh. Salut Milin, penebat kepada impuls saraf melindungi jentian saraf daripada kecederaan dan membekalkan nutrien kepada neuron dan nodus rembia membolehkan impal saraf melompat dari satu nodus rembia ke nodus rembia yang berikutnya. Oh, oh tu dia okay. cikgu melindungi Lompat. ada melompat pun ada. Ah, melompat ada. Okey. Hmm. Okey, saya so tengok betul lah kataan dia melompat tu. Dalam Aha, buku teks betul. memang dia guna perkataan melompat. Kadang-kadang hmm. masuk merompat tu maksudnya me, uh, melintasi dia punya itulah. Baik. Okay, menyeberangi boleh jadi punya tu. Melompat kadang-kadang kita fikir boleh kata melompat ingat dalam pelikan jasmani je kita kena lompat lah. <reception> kan. ha, dalam kita punya saraf kita pun sama. Okey, so dendrit yang kita tadi menerima impak saraf betul lah penebat kepada impak saraf melindungi gentian saraf. Yang ini dia banyak. Okey, so dia boleh pilih salah satu. So dia ada tiga fungsi dalam salut mini lah. Okey, kalau dia bagi semua pun okey, dia bagi salah satu pun tak ada masalah. Okey, nodus rhinovia boleh kami bebas. Sekarang melompat dari satu nodus ranvia ke nodus ranvia yang berikutnya. Dan tiga yang terakhir iaitu nukleus, terminal axon dan bonggol uh, sinus. Okay. okay dulu Wani ada belajar kot dulu. Wani nak jawab pun boleh. Tak ada masalah. Ha, saya rasa saya tahu yang nukleus satu tu cikgu. Okay. Boleh saya cuba? Ah ha, boleh. Saya rasa nukleus fungsinya adalah untuk mengawal aktiviti neuron. Ah ha, betul. Ah ha, itu saya tahu yang bawah tu mungkin kita tanya murid okay, lah cikgu. Tak ada masalah. <laughs> Okey, siapa yang bantu Kak Wani untuk lagi dua tu? Felicia? Okey, silakan Felicia. Fungsi terminal axon mm -hmm. ialah menghantar menghantar impuls saraf keluar dari badan sel ke bonggol sinaps. Mhm. Mm Baik. Fungsi bonggol sinaps menghantar isyarat ke sel otot, sel kelenjar atau dendrit neuron yang lain. Mhm. Mm Okey, betul tak cikgu jawapan okay. Felicia? So kita tengok eh jawapannya nukleus yang neuron uh, Wani bagi tadi mengawal aktiviti neuron Sebetulah. Okey, terminal enzim menghantar impas arah keluar dari badan sel ke bonggol synapse dan bonggol synapse menghantar impas ke sel otot, sel atau dendrit neuron yang lain. So hmm. dia hmm. lengkaplah daripada dendrit sehinggalah last sekali adalah bonggol synapse bagi satu neuron dan dia akan transfer kepada neuron yang selanjutnya untuk sama ada untuk resep, daripada reseptor ataupun daripada effector. Ha tu yang kita bila kita tersentuh uh, benda panas kita akan tarik secara automatik. Ha so uh -huh. perjalanan dia tu cukup cepat. Okay. Di sini sembilan Aa. struktur neuron dan fungsi yang perlu dihafal oleh murid, Aa, kan, cikgu. ya betul dia perlu faham satu-satulah. Ya. Okay. Tapi uh, dalam soalan kadang-kadang di sekolah kita tak tanyalah ke sembilan-sembilannya. Uh -huh. uh, kita tanya salah satu yang mana penting. Lah. Contoh mungkin nukleus ni lebih dekat kepada pelajar. So kita uh, test dia dalam bentuk nukleus. Lah. Okay, boleh Wadi. Seterusnya kita pergi pada ni. Ini contoh dia punya proses penghantaran dia. Di mana neuron tidak bersambung antara satu sama lain. Yang saya kata tadi lah, antara dua neuron tu dia tidak bersambung. Okay, di mana dia terdapat satu ruang sempit yang antara terminal axon dengan dendrit neuron penerima tu, yang tu kita namakan dia uh, synapse. Okay, synapse tu maksudnya seperti jambatan lah dia seberang tu, tapi dia tak ada penyambungan di situ. Okay, dan synapse ni dia pastikan hanya bergerak satu arah sahaja. Kalau dia bergerak hmm. pergi balik, kadang-kadang bila kita sentuh, kita tarik kita nak sentuh lagi, uh, oh, maka tidaklah. tidak lah kali yang kedua dah tahu panasnya. Kan. Yeah. Kali yang kedua tidak adalah. Okey, yang ni yang pentinglah. Di mana saya highlightkan yang ni sikit yang ni yang penting. Di antara uh, satu neuron dengan neuron yang lain tu, apa yang ada di tengah-tengah dia ni. Okey. Dan seterusnya yang ni yang tadi yang kedua tadi yang bagi kesan pestisid dan dadah terhadap fungsi saraf. Okey. Uh, Murid-murid di rumah tu dia tahulah. Dia punya kesan benda-benda ni semua kepada terutamanya kepada kadar denyutan jantung kita, kadar pernafasan dan juga tekanan. Darah. Darah. Ha, sekiranya uh, pengambilan itu secara berlebihan lah. bukan kata boleh ambil. Kadang-kadang kita ambil dalam penadap pun ada sedikit kuantiti yang amat kecil lah. Betul. Tapi kalau kita terlalu banyak kita ambil, dia akan jadi berlebihan. Berlebihan mungkin dia akan mengganggu sistem saraf kita lah. Ha, mungkin kita punya pergerakan atau tindak balas kita akan jadi lambat. Ha, Gangguan lah yang tu. Okey, seterusnya kita pergi uh, kepada penyakit yang berkaitan lah. Okey, dia ada dua penyakit iaitu penyakit Alzheimer, iaitu penyakit neurologi dan juga penyakit Parkinson. Okey, Parkinson semua tahu lah bagaimana dia punya sistem gangguan prosesif pada sistem saraf pusat. pusat. So, yang kedua-dua penyakit ni yang pentingnya di sini adalah punca, faktor dan juga simptom. Macam sekarang ni kita tahu semuanya kita ambil simptom. Okey, doktor biasa kalau kita pergi dia akan tanya kita. Uh, ada apa ni batuk ke apa ke yang tu dinamakan simptom. Kadang-kadang kadang-kadang kita marah pada doktor tak kenapa doktor nak tanya saya sakit ni. Mm -mm. Kita nak ubat terus kan. Tapi dia punya tu dia nak tahu penyakit apa yang berkaitan. So kita ceritalah apa yang berlaku kepada diri diri kita. Betul. jangan malu untuk cerita, jangan menyorok kata. Jangan sebunyikan apa simptom dia tu. Yeah. Okey. Ha, yang tu pentinglah berkait dengan ni samalah. So dia nak uh, tentukan penyakit berkenaan dan ubat yang Sesuai. Mm -hmm. Okey, seterusnya ah yang ni kita pergi yang ni. Kalau tengok ni otak rangka ni banyaknya tadi. Yang kita tahu tulang. Okey, tulang tangan, tulang lengan, tulang paha semua ni. Okey, kalau ni tengok dan juga murid-murid di rumah tu boleh tengok ada dua bahagian dipanggil rangka appendage dan juga rangka paksi. Okey, di mana rangka paksi itu adalah rangka yang menyokong bahagian utama badan. Contohnya tengkorak, turus vertebra dan juga sangkar rusuk dan juga rangka appendage tu iaitu lekungan pectoral dan lekungan pelvic, pelvic. dia masuk lengan dan juga kita punya kaki kita lah okey dua ha, tu mm -hmm. di mana daripada tengkorak sehinggalah kita punya tulang rusuk tulang belakang kita panggil ah ha, yang tu adalah rangka Paksi, paksi. yang menyokong badan kita sekaranglah kita bergerak ke mana berdiri dan sebagainya. Mm -hmm. So kalau ada masalah kepada certain satu salah satu tulang tu ha, maka akan menyebabkan ketidakseimbangan kita. Okay, dan berkait dengan ni juga kita juga tengok kepada penyakit yang berkaitanlah. So yang tadi saya tak pergi uh, detail kepada fungsi-fungsi dia. Sebab murid-murid di rumah semua dah belajar berkait dengan fungsi berkenaan. Okay, osteoporosis, arthritis dan juga dystrophy otot. otot. Benda ini ketiga-tiga juga sama. Okay, kita tengok pada simptom dia, punca penyakit dan juga langkah pencegahan. Okay, yang itulah sedikit berkait dengan Uh, kata apa ni kita uh, refresh balik okey kita buat rujukan balik apa yang kita dah belajar dalam tajuk ni so kita pergi pada soalan lah apa ni okey okay. kalau banyak-banyak input nanti kan kadang-kadang kita tak sabar bagaimana bentuk soalan yang sesuai okey mm -hmm. Bentuk soalan yang sesuai, kita pergi yang pertama dulu lah, yang lebih mudah. Okey, ada yang nak membantu? Siapa Bagi pada Shubat. student lah. Okey, student lah boleh jawab. Soalan pertama. Okay. Ah Amira, silakan. Sila bacakan soalan dahulu dan berikan jawapan anda. Apakah fungsi dendron? Dia si membawa impas saraf ke dalam badan sel. Okey, fungsi dendron tadi dah kita detailkan tadi ya. Yeah. Membawa impas dalam ke badan. dalam badan sel. Ya betul. Okay. Kita pergi kepada yang kedua wani boleh? Bagus Amira, okay. boleh. Yang kedua pula Siapa ingin cuba? Siapa lagi yang belum cuba jawab? Ah, ha, Farah. Cuba Farah. Apakah fungsi mandibel? Nasi membolehkan mulut terbuka dan tertutup. Okey, mandibel yang ada dekat tengkorak tadi. Ya. Okey, dekat kita panggil dagu. Biasa panggil dagu mandibel tu dia membolehkan mulut terbuka dan tertutup. Betul. Okey, terima oh, kasih. itu dia fungsi mandibel. Farah. Ha, ah, dan yang ketiga kita tengok yang ini soalan tinggi sikitlah. Okey. Okay. Siapa nak cuba? Soalan yang ketiga. Ah, tinggi sikit. Kesukarannya. Ain, silakan. Um, seorang so pesakit mempunyai hmm. simptom seperti berikut. Otot merosot, otot semakin lemah, tidak boleh menggerakkan anggota. Pada pendapat anda, apakah penyakit yang dihadapinya? Jawapan dia C, si, distrofi otot. Distrofi otot. otot. So dia tengok pada ketiga-tiga ni lah. Mm -hmm. Dia punya simptom dia. Kadang-kadang kalau pelajar, kalau murid kita tersilap tengok, otak semakin lemah dia ingat pada pa, Parkinson. Ya. Yeah. Okey, maka jawapan ini bukan akan jadi salah lah Okey, betul lah. Distrofi Distrofi otot. otot. Baik, Cikgu. Okay. Kita dah sama-sama lakukan contoh soalan dan ingin mengimbas kembali. Kita dah tahu hmm. jenis neuron, yeah, struktur betul. neuron dan fungsi serta proses penghantaran impuls. dan Lepas itu, kita nak sambung lagi dengan membuat aktiviti dan soalan contoh bersama dengan Cikgu Rosnizan hanya dalam Sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan khususnya topik yang kita sedang belajar adalah Anatomi dan Fisiologi Siri 1 bersama dengan Guru Cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosnizan bin Muhammad serta enam murid dari dua sekolah yang berbeza Jadi sebelum kita sambung dengan membuat soalan contoh untuk soalan struktur Murid atas talian macam mana adakah anda masih bersemangat? Kalau dah bersedia nak sambung soalan struktur ni sila cakap dah sedia Cikgu Cikgu. Ah, mana suara semua? Lagi sekali dah sedia ke belum? Sudah sedia cikgu. Sedia. Ya. Okey, okay, itu semangat yang ingin Sudah kita sedia, dengarkan. Okey, baik cikgu. Mereka dah sedia. Mari kita sambung dengan soalan kita. Okey, boleh bani? bani. So, kita pergi kepada soalan struktur lah Bani. Mm -mm. Okey, contoh kalau kita tengok sini ada rajah yang menunjukkan sejenis neuron. So, kita nampak empat bahagian-bahagian kosong. Uh -huh. Okey, so ada yang nak bagi jawapan. Ada yang nak bagi jawapan. Hmm, yang ini semua ada dalam kutip. Ada masalah boleh je buat rujukan. Tapi kan sebelum tu Cikgu ah, saya tengok yeah. banyak uh, nama yang ingin ditanya. Adakah ini uh, soalan yang biasa dikeluarkan yeah, dalam peperiksaan Cikgu? Ada tujuh. tujuh. Kalau bagi wanita tu tujuh wasa berak. Eh? <laughs> yeah, Biasanya kadang-kadang uh, setengah <laughs> masuknya kalau kita buat soalan di sekolah kadang saya bagi satu dua aja. Mm -mm. Ataupun ada setengahnya kita nak membantu murid-murid kita kita bagi uh, nama di bawah and then dipilih je letak kat mana bahagian-bahagian tu. Aha. cara dia dia banyak cara. Jadi yang ni kita nak tengok dulu uh, apa yang penting, apa yang struktur tu nama-nama dia berkenaan dan lepas ni dia buat uh, apa ni revision jadi dia tahulah yang ni untuk mengingatkan dia lah. Lebih mudah uh, untuk ingat. Ya, lagi. lebih mudah untuk ingat. Kalau oh kita okay. bagi katakan kita bagi dua je mungkin mm -hmm. murid tu dia ingat oh dua ni je yang akan tanya biasanya tu tidak. Ya. Tak semestinya lah dalam exam di sekolah kita tanya macam tu. Ya, perlu sentiasa okay. bersedia lah cikgu. Ya, Okey, siapa ingin cuba menjawab soalan yang keempat ini? Soalan struktur. Ada sesiapa ingin cuba? Okey, macam biasalah Kak Wan ni kena pilih. Kak Wan ni nak pilih Joena. Uh, Joanna. Silakan. Okey, Joanna. Okey. Yang pertama adalah nukleus. Uh -huh. Kedua, dendrit yang ketiga dendron keempat nodus ranvia mm -hmm. kelima salut milin. keenam bonggol cyanate. dan ketujuh adalah terminal axon oh ah, okay. lengkap tujuh diberikan oleh Juwaina okey so kita tengoklah yang pertama tadi dia bagi tahu tu adalah nucleus okey yang kedua dendrit. yang ketiga dendron yang keempat nodus ranvia yang kelima okey salut milin. yang keenam bonggol sinaps dan yang ketujuh Terminator, Exxon. So ada tujuh yang yang kita tadi kita tengok dia punya fungsi dia, ada sembilan kan. Uh -huh. Tiga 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 ada sembilan. Yang ni tujuh saja yang kita kena labelkan bahagian bahagian tertentu. Yeah. Okey biasanya uh, yang biasa saya buat di sekolah lah. Uh, kebanyakannya saya tanya uh, nucleus dan juga yang senangnya iaitu Terminal Accent yang biasa uh, kepada murid lah. Okey bukannya uh -huh. yang lain tu tidak penting. Okey, tapi yang biasa yang dia fokusnya yang mana yang penting dalam uh, dia punya uh, struktur berkenaan. Okey, yeah. seterusnya kita pergi pada yang kedua lah B. B. Okey. Ada yang nak terangkan? Nyatakan fungsi. Mm -hmm. Boleh Kak Wani dengan jawapan, jawapan daripada Felicia? Fungsi struktur bipolar 2 menerima impuls saraf. Okey. Mm -hmm fungsi struktur belebel lima penebat kepada impuls saraf hmm. atau melindungi jentian saraf daripada kecederaan atau membekalkan nutrien kepada neuron. Okey, dia bagi yang pertama tadi menerima impas saraf. Okey, yeah. dan yang kedua penebat kepada impas saraf ataupun saya bagi double slash ini maksudnya atau. atau. Okey, melindungi gentian saraf daripada kecederaan ataupun membekalkan nutrien kepada neuron. neuron. Antara tiga ni dia boleh bagi salah satu. Okey, mm -hmm, dia bagi satunya, satu je mana-manalah. Okey, a uh, kalau wanita ni tengok sini, kita tulis tu berlabel 2 dan 5. Adakah perlu kita bagi nama 2 tu apa dan 5 tu apa? Tidak perlu mm -hmm. uh, di mana katakan yang di atas tadi kita tersilap labelnya. Lepas tu kita pergi yang ni dan juga tersilap di sini. Yang kedua, maka banyak benda silap, banyak itulah. Merugikan kita lah. Yang tu, kadang-kadang kita tahu namanya lain tapi fungsi dia tu betul. Yeah. Ha, jadi kita kekalkan dia punya tugasan dia iaitu berleber. Uh, dua dan juga lima. lima. Itu untuk selamatkan kita lah. Tapi kalau kita betul-betul confident dua tu apa, tak ada masalah. Boleh on je. Okay. Yeah. Untuk C, kita teruskan untuk yang C. C. Uh, Alexan, boleh cuba untuk jawab C? Okey, boleh. Okey, C. Nyatakan cara penghantaran maklumat di sepanjang neuron. Okey, mm -hmm. di sini uh, terdapat dua cara iaitu secara elektrik di mana dia mm -hmm. melibatkan uh, perubahan cas pada membran dan secara kimia di mana melibatkan neuro pemancar. Okey, oh, okay. itu jawapan daripada Alexan. Secara satunya dipanggil secara elektrik, Okey betul lah, melibatkan cas pada membran mm -hmm. dan yang kedua secara kimia, kimia. melibatkan neuro perancas. So ada dua cara lah pantaran maklumat di sepanjang neuron. Yang kedua-dua ni lah biasanya kalau secara kimia ni yang kita kata tadi yang kalau kita terdedah kepada pestisid mm -hmm. iaitu racun serangga yang berlebihan kadang-kadang bila kita sembuh tanaman kita kita lupa pakai emas. Yeah. Yang ya tu yang bahaya kadang kadang Dia punya percikan dia tu mungkin kita ter uh, sedut ke apa. Ah uh, yang tu kita kadang-kadang kita tak sedar bila tersedut dia kita rasa batuk lah and then dia akan beri kesan kepada saraf-saraf kita dalam jangka masa tertentu lah. Yeah. okey. Yang tu kena hati-hatilah sebab tu kata uh, keselamatan tu penting untuk buat sesuatu benda. Yeah, okey seterusnya. Okey. Okay. So, dua tadi, contoh penyakit. Boleh Kak Weng dengarkan daripada Farah? Hmm. Yang kita dah belajar tadi. Dua contoh penyakit. Okey. Nyatakan dua contoh penyakit yang berkaitan dengan sistem saraf. Pertama, penyakit Alzheimer. Yang kedua, penyakit Parkinson. Okey. Jawapannya ya. dua. Kita belajar tadi dua sahaja kan? Betul, Cikgu. <laughs> Okey, Alzheimer <laughs> dan Parkinson. penyakit Parkinson. Okay. Penyakit Alzheimer ni biasanya orang refer kepada siapa? Kalau Wani tahulah. Ha, kalau saya Alzheimer. Alzheimer orang tua kan. Nyanyuk mm -hmm. warga kadang, emas selalu ni Cikgu. Ah Cik warga go. emas hilang ingatan dan semua kalau orang muda biasa kita dengar tak? Jarang-jarang sekali Cikgu. Ah jarang, -jarang Cik lah. mungkin disebabkan accident ke apa pelahan yeah. kemalangan ke apa aa, jadi kadang-kadang kita tak panggil penyakit itu penyakit Alzheimer lah. Mm -hmm. Kadang kita panggil kadang-kadang orang panggil penyakit nyanyuk. Aa, lebih dekat orang kampung biasa lah dia panggil. Ah yeah. yang ini bahasa sainsnya adalah Alzheimer. Alzheimer. Kalau Parkinson ni kadang-kadang kadang-kadang saya selalu kalau pelajar ni kadang-kadang bila kita panggil dia untuk jawab satu atau buat benda-benda dia akan dalam keadaan menggigil betul. Kadang-kadang kata awak ni ada Parkinson ke apa? <laughs> <laughs> Maksudnya kita nak relate dengan dia Parkinson macam mana dia punya pergerakan tu. Ya. Yeah. Ha, tapi tak adalah dia tu ada ha, penyakit Parkinson. Pakistan. Parkinson. Maksudnya kalau katakan uh, cikgu Kenapa cikgu kata saya ada Parkinson? Maka kita nak relate apa yang dia belajar tu lah. Bukan kita nak kata dia menghidapi penyakit Parkinson. Mm -hmm. So, yang tu cara komunikasi kadang-kadang uh, saya dengan tu lah mendekatkan uh, murid kita tu lah. Okey, seterusnya uh, yang ni kita nampak tinggi sikit dia punya uh, soalannya. Yeah. Okey. kadang soalan ni kalau kita tengok ni, dia punya ni arasnya uh, memang tinggilah Bandingkan dua penyakit tersebut berdasarkan ciri-ciri di bawah. Dia dah bagi tiga ni. Katakan soalan ini dia tak bagi punca, faktor dan simptom. Hmm, Agak-agak wani lah. Apa jawapan yang boleh murid itu akan bagi? Sebelum kita tanya murid kita lah, apa jawapannya? Jawapan untuk penyakit ya hmm. cikgu? Ya, kadang-kadang kalau katakan uh, punca, faktor, simptom ni saya tak bagi dalam soalan. Uh -huh. Soalannya hanya direct teruk bandingkan dua penyakit tersebut. Penyakit yang di atas ni lah yang dia bagi. Ya. Ha agak-agak mungkin jawapannya tidak mencapai ketiga-tiga ni yang kita nak harap. Mungkin dia akan bagi punca sahaja. Betul. So, bila soalan dia bagi ni supaya murid kita tidak kehilangan markah. Marka. Sebab di sini markahnya besar ni, enam markah. Enam. Okey, so ada yang nak bagi jawapan? Yang nak cuba? Okey, Amira. Uh -huh. Amira nak cuba bagi jawapan, enam markah. Berdasarkan jawapan anda di parti... Bandingkan dua mm -hmm. penyakit tersebut berdasarkan ciri-ciri di bawah. Uh mm -hmm. Punca, faktor dan simptom. -hmm. Perbezaan antara penyakit Alzheimer dan Parkinson. Penyakit Alzheimer, uh mm -hmm. puncanya penyusutan tisu otak, kurang pemerintah kurang pembasang neuro pemancar di otak kalau simptomnya yeah. tidak ingatan mm -hmm. kemerosakan pemikiran kurang tumpuang Uh -huh. Kalau penyakit Parkinson, okay. kekerasan arteri cerebral, kurang nervasan neuro, pemancar di otak. Dalam simptom dia, penggerakan menggeletak, kelemah, uh -huh. kelemahan pada otak, masalah keseimbangan dan koordinasi badan. Okey. Baik. Terima kasih Amira. Hmm. Tapi kan cikgu saya perasan hmm. Amira terlupa nak bagi jawapan tu faktor. Ah betul. Ah jadi berapa markah yang Amirah dapat kalau macam tu cikgu? Kalau dia tertinggal mana faktor? Mm -mm. Kalau tertinggal okey 6 markah tadi setiap satu tu satu markah. Mhm. Mm okey katakan punca bagi Alzheimer satu markah, faktornya satu markah dan simptomnya satu markah, Tiga lah untuk Alzheimer tiga dan juga untuk Parkinson tu pun tiga Okey, mm -hmm. sama ada dia buat dalam bentuk jadual seperti mana contoh yang saya bagi ni pun boleh ataupun dia buat dalam bentuk apa ni kita panggil karangan karangan ringkaslah dia dalam bentuk perenggan ataupun poin satu-satu pun tak ada masalah. Ya. Aa, boleh je. Tapi untuk lebih mudah uh, cara cikgu sendiri contoh sayalah untuk dapatkan jawapan uh, direct terus tu, maka kita buatlah dalam bentuk uh, jadual. Supaya jadual kita panggil apa ya. untuk ambil hati cikgu untuk memberi markah <laughs> dengan lebih lebih banyak. Bukan cikgu tengok ya. oh cantik dia buat dalam bentuk jadual, tak perlu bacalah terus bagi nang tak boleh juga. Kita tengok takut nanti dia tersilap. Jawapannya. So kita tengok jawapan yang diberi oleh siapa? Amira Amirah. Amirah. Ya? Okey, Alzheimer. yang pertama penyusutan tisu otak, kurang rembesan neuro pemancar di otak. Okey, di sini ada dua ni. So katakan dia bagi satu saja, penyusutan tisu otak. Postop. Tak ada masalah. Pun boleh. Sebab Kerana sekarang ni ha, sekarang ni just kita bincang tu kita bagi dua-dualah. Supaya mm -hmm. nanti murid-murid di rumah dia ada dua-dua ni kadang-kadang satu dia ingat, satu dia lupa. At least satu dah dapat dah, okey tak ada masalah. Okey, kalau dia buat dua-dua pun lagi baik. Okey. pun tak apa tapi markahnya tetap sah. sama. Satu sama je. Yeah. Okey, yang ini juga, juga faktornya penuaan genetik, gaya hidup dan persekitaran. Ada tiga. Okey, tiga fakta di sini. So boleh ambil satu je lah. Tak ada masalah. Okey, simptom dia hilang ingatan, kemesraatan, pemikiran dan kurang tumpuan. Okey, yang ini adalah untuk Alzheimer. Alzheimer. Manakala untuk Parkinson, Okey, kekerasan atri, cerebrum, kurang rembesan neuro, pemancar di otak, faktor dia penuaan gaya hidup dan persekitaran dan simptom pergerakan menggeletar, kelemahan pada otot, masalah kesimbangan dan koordinasi badan. So kalau wan ni perasan di sinilah dekat faktor ni ada benda yang sama. Betul. Ya, betul. Ha, uh, betul eh. Uh -huh. So di situ kalau kita tengok balik kepada soalan, kalau tak silap saya soalan tadi adalah uh, bandingkan betul bandingkan tak kalau saya sebutlah ah ya. ha, bandingkan dua penyakit berkenaan dah uh -huh. bila sebut perkataan bandingkan cuma sebagai teknik di sinilah apa beza bandingkan dengan bezakan ah ha, ada ha. dua benda kadang-kadang kita nampak benda tu macam sama je Banding ni kita akan banding dua lah. okey uh -huh. istilah bagi banding tu yang sebenarnya ada persamaan dan juga perbezaan yeah. okey kalau kita tulis bezakan maka kita kena buat beza sahaja Okey so di sini persamaannya penuaan okey ada sama penuaan dan pun. gaya hidup. Ah ha, gaya hidup dan juga persekitaran. persekitaran. Tak ada masalah. Tapi kalau dia buat satu faktor atas adalah genetik, faktor bawah penuaan pun tak ada masalah, bukannya salah dari situ. Mm -hmm. Okey, boleh saja tak ada tu, masalah Apa yang a uh, <coughs> merumitkan keadaan cuma dia tahu salah satu pun okey. Okey, di sini katakan uh, katakan saya bagi soalan ini di sekolah Okey, kalau di peringkat sebenar tu kita tak tahulah bagaimana bentuk soalannya kan. Yeah. Okey, di sini eh uh, nampak macam berat kepada murid kita untuk memberi jawapan. Okey, mm -hmm. dia bagi poin-poin saja pun tak ada masalah. Biasanya kadang-kadang kita nak bagi soalan tu supaya di sekolah tak ada masalah sebab kita nak latih dia supaya dia ingat kembali apa semua kalau sekadar kita tengok buku teks saja baca dan kita tak buat latihan, mungkin kita punya peratus ingatan kita tu kuranglah. Betul okay. cikgu. so kadang-kadang soalan dia katanya okey nyatakan punca bagi Alzheimer sahaja. So dapat satu markah jelah soalan yang simple. Okey, soalan di sini tak semestinya dia nak ketiga-tiganya. Kadang-kadang mm -hmm. dia suruh kita bandingkan faktor penyebab kepada penyakit Alzheimer dan juga Pakistan. So dapat dua markah je. Dia yeah. boleh kurangkan pertanyaan Ataupun kita lebihkan pertanyaan berkenaan. Okey, okay, Wani. Terima kasih, Cikgu. Uh, Jadi, okay. bagus juga Amira Faham, menjawab eh? dengan baik. Yeah, Terima Wani. kasih, Amira, atas jawapan anda. Dan sekarang ini, Cikgu, kita ingin nimbas kembali. Kita dah buat beberapa mm -hmm. soalan. Yeah. Soalan struktur yang meningkat naik arasnya. Mm, Dan selepas ini, kita nak sambung lagi soalan kita hanya dalam sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Winnie Keri dalam mata pelajaran kita hari ini Sains Tambahan dan masih lagi bersama dengan guru cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosnizan bin Muhammad dan enam murid dari dua sekolah yang berbeza bersama dengan kita tapi sebelum kita nak teruskan dengan soalan yang terakhir untuk hari ini murid dalam talian adakah anda masih bersemangat dan bersedia untuk menjawab soalan terakhir? Semua okey ya? Okey, bagus. Jadi jom tanpa meninggalkan masa, kita teruskan dengan soalan yang terakhir untuk hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, Wani, terima kasih. Tadi dah kita tengok lebih kepada soalan berkait dengan neuron. Sekarang ini kita pergi soalan yang inilah. Biasanya pelajar kalau dia tanya murid, dia tengok je. Okey, hari ini kita tengok pada tengkorak. Okey, mm -hmm. kalau Terengganu tu dipanggil Uh, korok. K-O-R-O-K. Korok? Ah, korok. K-O-R-O-K. Oh, okay. Yang itu sebab ada yang senyum, dia faham itulah. Farah yeah. Parah senyum, <laughs> semua dia faham. Mm -hmm. Okey, so uh, istilahnya tengkorak biasalah. Kalau terengganu tu dia ada slang dia lah. Okey, mm -hmm. so kita tengoklah yang ni yang saya kata tadi lah. Kalau yang tadi, semuanya kosong kita labelkan. Okey, yang ni contoh kalau rajah 6.1 ni, dia bagi dua, ada satu yang dikosongkan. Okey, dan dia akan tanyalah apakah R Bar. berkenaan. So murid ada yang nak jawab apa dia R? Okey, siapa tahu apakah itu R? Um, Ain, apakah R itu Ain? Uh, R itu mandible. Mandible. Adalah mandible. Okey. Mandible. Lah? mandible dagu tadi cikgu. Ha? Mandible tu dagu ha, kan? kita panggil dagu. Uh -huh. Yang mudah dagulah tapi dia bukan istilah kepada dagu sebabnya yang ambil tengkorak dagu dekat luar. Di bahagian lah. dagu. Ha, Di bahagian kali yang mudah dia panggil dagu tapi kalau dia bagi jawapan dagu salah lah. Salah. Ha, cuma kita nak bagi dia penjelasan ingat ah ha, cara nak ingat lebih mudah. Dagu tu adalah mandible yang dekat dengan dagu. Yeah. Okey seterusnya B. Seterusnya B Alexson. Ah ha, boleh berikan jawapan anda? Okey boleh. Okey B, bagaimanakah struktur R membolehkan mulut terbuka dan tertutup? Okey okay, struktur struktur R iaitu mandible dia memben, membentuk sendi yang bergerak hmm. dan dengan dia membolehkan mulut terbuka dan tertutup dengan cranium. Okey, hmm. di mana dia fungsi itu dia membentuk sendi bergerak dengan cranium. Cranium, cranium ha, tu kita punya atas, bagian atas kepala kita. Okey, so dia ada connection dia lah yang mana dia boleh bergerak tu dan dia dengan cranium sekali lah. Kadang-kadang kalau kita tengok orang yang bercakap tu, kadang kita nampak pergerakan atas ni. Betul. Ya, okay, ah, ha, mungkin perasa kalau dia lagi rancap cakap ni, lagilah kita nampak pergerakan atas bukannya kepala dia tu bergerak tak adalah. Mm -mm. Di bahagian dalam dia tu kita nampak kadang-kadang kita tanya, kenapa bahagian atas ni bergerak apa semua tu? Ah, ha, tu ni masuk fungsi dia. Ya, okay. yeah. pergerakan dia tu. Semasa mengunyah makanan pun ada ah, juga kan cikgu. Ah, yeah, ya betul ni. mengunyah kan mm -hmm. kalau excited sangat makan tu lagi. Dah, <laughs> dengan kalau kita tengok juadah kita tu yeah. yang mengiurkan. ke apa ke betul. ah lagi pergerakan dia tu dengan kelajuan kita mengunyah itulah. Mm -hmm. Okay, dan Baik. seterusnya. Okay, bahagian B. Okay. Okey, ini rajah dia lah. Rajah 6.2 ni di mana yang ni kalau kita biasa steroid panggil adalah tulang belakang. Tulang belakang. Betul, eh? Tulang belakang. Okey, tulang vertebra dan juga cakra. Cakra rawan. Okey, mm -hmm. ada yang nak jawab bahagian B1. B1 bulat kan? Ah, Farah? Hmm, just bulat saja. Ya. Dapat okay. bagi saja jawapan. Bajan 6.2 menunjukkan sebahagian struktur tulang betul bagi terus betul manusia. Bulatkan okay. jawapan yang betul. Terus betul terbahagi kepada lima bahagian tulang. Okey, terbahagi lima. kepada lima bahagian Itulah. Mm -hmm. Ada setengah soalannya dia suruh gariskan, ada setengahnya uh, dia isi tempat kosong pun ada. Kita tengok mm -hmm. kepada tugasan yang diberilah. Okey, yang ini dia lima bahagian. Okey, yang kedua, dia nak beri jawapan yang kedua. Yang kedua. Mm -hmm. Amira boleh bantu? Bagaimanakah cek hmm. Boleh. Bagaimanakah cakera rawang pada rajang 5.2 boleh mengelakkan cederaan pada tulang weta buang? Mm -hmm. Jawapannya? penyerap hentakan untuk mengurangkan geseran semasa pergerakan. Okey, tulang ini tulang rawan cakra rawan. Okey, satunya fungsi dia adalah dia penyerap hentakan. Jadi kalau kita terjatuh ke apa tak adalah kecederaan yang serius antara uh, satu tulang kepada tulang yang lain tu dia ada dia penyerap dia. Yeah. Macam kita panggil apa? absorber. Mm -hmm. Kalau kereta dia ada absorber dia. Okey, dan yang kedua, mengurangkan geseran semasa Pergerakan, pergerakan iaitu kalau kita berlari berjalan ke dan sebagainya lah melakukan suatu kerja so mengelakkan per, uh, geseran tu. Maka hmm. kalau ada geseran tu yang tu, yang sakitlah. Biasanya kalau bahagian uh, contoh yang biasa orang tahu ni bahagian lutut. Bahagian hmm. lutut dia ada cecair dia kat situ kan. Kalau ada geseran dia tu. Betul. Okey. Seterusnya kita pergi kepada soalan C. Okey. Soalan C saya baca dululah dia punya Bagian atas dia rajah 63 menunjukkan graf jisim tulang melawan umur bagi wanita yang menghidap osteoporosis. So, mm -hmm. yang ini tidak mention wanita siapa-siapalah walaupun wanita hari ini ada, nanti wanita kata cikgu saya hari ini jadi pengacara, cikgu pun tulis terus wanita kat sini. Ah, dia ni contoh cikgu. soalan saja. Yeah. Okey, wanita. So kita tengok graf ni, so kita nampak dia punya bentuk grafnya dan dia hmm. dilabelkan bahagian X dan juga bahagian Y di mana jisim tulang pada paksi Y, murid dia tahulah pada paksi Y itu jisim tulang dan juga umurnya pada paksi paksi S. Di sini uh, murid dia dah belajar di mana paksi yang berubah tu mesti berada di uh, bahagian X dan dia punya tindak balas dia tu jisim tulanglah berada di paksi paksi Y. y. Okay. Ada apa Wani nak tanya juga Berkait dengan wanita Yang saya perhati di sini okay. cikgu uh, Graf jisim tulang itu Dia, ber, uh, dia menurun yeah, Apabila menurun. umur semakin meningkat yeah, Apakah betul. sebabnya itu cikgu okay. Mengapakah sebabnya itu mm -mm. Okay. Kita minta tolong muridlah jawab Sebab yeah. soalan Wani itu berada di bahagian satu Kalau saya bagi ah, jawapan okay. nanti kan uh, Terus jawapan tu dapat di sini okay, baik. Ah, okay, Jadi boleh? kita dengarkan jawapan Dari mm -hmm. Felicia C1 terangkan graf tersebut bagi fasa X dan Y. Fasa X, jisim tulang bertambah, cukup penyerapan kalsium. Fasa Y, jisim tulang berkurang, kurang penyerapan kalsium. Okey, terjawab soalan uh, Wani tadi. Yeah. Rasanya lah penyerapan, mungkin Wani dah faham kot. Yang ni jisim tulang dia ada kait dengan kalsium. Kal kalsium, betul Wani. Di mana fasa X tu jisim tulang bertambah. So kita tengoklah daripada umur, daripada lahir sehinggalah waktu tertentu tu dia bertambah. Di mana di situ penyerapan kalsiumnya cukup. And mm -hmm. then, apabila pertambahan umur lagi sehinggalah uh, seterusnya lah sampai 80 dan seterusnya. Maka jisim tulang tu akan berkurang yang tu disebabkan kalsium penyerapannya ber berkurang. Berkurang. Okey. Ada apa Wani nak tanya sebab Wani dah tanya di kenapa dia punya tubuh berkurang dan jawapannya adalah kalsium. Kalsium. Jadi Aa. unsur utama yang penting adalah kalsium Aa, untuk ya penjagaan betul. tulang kita ya cikgu. kadang kadang kita tengok iklan ada kan untuk wagemas bagi susu. Betul. Okey. Susu tu kadang-kadang kita fikir susu adalah protein. Hmm. Okey betullah kan? untuk untuk bayi apa semua tu protein kepada bayi dan kan dalam tu dia ada kalsium dan ada juga lah. dia punya unsur-unsur lain tapi unsur utamanya adalah kalsium. Kalsium. Baik, okay. cikgu. Dan kita hmm. boleh pergi ke soalan yang terakhir untuk hari okay. ini. Soalan yang terakhir. Ada dua yang kedua. Okey, Siapa nak jawab? Satu markah. Boleh hmm. Ain bagi jawapan? Boleh. Um, cadangkan satu langkah yang perlu diambil untuk mengelakkan penyakit tersebut. Kita boleh mengamalkan tabiat pemakanan yang tinggi kandung kalsium hmm. atau melakukan senaman anti graviti seperti melompat ah okey satu langkah dia bagi tadi ada dua langkah dia bagi yeah. okey langkah pertama tu tabiat pemakanan yang tinggi kandungan kalsium dan juga yang kedua melakukan senaman anti graviti seperti melompat yeah satu okay. markah dan yang ketiga yang ketiga ni sama seperti soalan sebelum lah. okey sama juga dia kita nak perbezaan penyakit dari segi simptom punca penyakit dan langkah pencegahan. Enam okay. markah. Hmm. Wanita nak jawab ke yang ni? <laughs> saya <laughs> boleh cuba juga cikgu. Okay. Dengan bimbingan cikgu. Ah, boleh. Okay, okay. Tak ada masalah. Satu pun tak apa Wani. Simptom pun boleh antara dua penyakit ni. Distrofi otot dan juga artritis. Simptom untuk artritis saya rasa radang sendi. Betul tak cikgu? Okey. Simptom untuk artritis, untuk distrofi otot, Ya itu saya ha, buat. Tapi kita pasti, nak buat perbandingan. Okey kau kasi saya bagi jawapanlah. Okey, yang distrofi otot, otot merosot dan menjadi semakin lemah. semakin lemah, manakala artritis. Okey, kita tengok punca dia dan langkah dia saya bagi teruslah jawapan di sini. Okey, boleh, boleh boleh tengok jawapan ini. penyakit genetik yang disebabkan oleh gene mutation yang terdapat pada kromosom kromosom S. Otot menyuntik dia punya langkah dia maka kena suntik steroidlah kepada otot yang Merosot. Okey, yang ni yang Wani bagi tadi betul lah. Kemerosotan ataupun radang sendi. sendi. Dan punca penyakit dia pengumpulan asid urik pada sendi kita ataupun rawan kita semakin haus. Dan memastikan berat badan ideal dan mengamalkan pemakanan gizi seimbang. Okey, yang ini perbezaan dia lah. Dua penyakit yeah. berkenaan. So, harap Wani dan juga murid-murid di sana dah faham lah mm -hmm. cara jawapan yang perlu diberilah okay, kepada certain-certain tugasan yang diberi. Ya itu dia kita sudah selesai menjawab soalan struktur iaitu graf jizim tulang struktur hmm. tengkorak dan uh, berjaya membezakan penyakit tulang seperti anda lihat di depan ini hmm. dan terima kasih sekali lagi Wani ucapkan kepada guru cemerlang selain tambahan kita hari ini Cikgu Rosnizan ya, bin Muhammad sama, atas ilmu yang dikongsikan bersama kepada enam murid kita dan mereka yang berada di rumah Terima kasih Wani ucapkan kepada Nurul Amirah, Nur Farah Syahirah Nur Ain Shazlin, Alexen, Joanna dan juga Felicia Kak Wani doakan yang terbaik untuk anda semua. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye.